Salam sejahtera dan selamat petang. Anda bersama saya Setiu Dawi untuk perkembangan semasa 5-14 Ogos. Perjuangan pejuang kebebasan semasa era Brooke dan penjajahan harus menjadi inspirasi dan motivasi kepada generasi baru rakyat Sarawak dalam menuju ke arah pembangunan negara. Ketua Menteri Dato' Amar Abang Suhari Tun Abang Haji Openg berkata beliau merupakan keturunan generasi kelima Dato' Patinggi Abang Abdul Ghafur Abang Kahar yang dalam Liga Pemimpin termasuk Syarif Mesahu Rentap dan Sawing menentang pemerintahan Raja James Brooke pada pertengahan 1800 akibat ketidakpuasan mereka yang diperintah oleh Raja Putih yang mengambil alih kuasa pemerintahan dari Kesultanan Brunei. Beliau menjelaskan apa yang penting sekarang ialah perjuangan para pemimpin zaman dahulu harus dijadikan dorongan kepada para pemimpin sekarang untuk meneruskan usaha untuk menjaga kebajikan dan kesejahteraan rakyat. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis makan malam semula lawat rasmi beliau selama 2 hari di Melaka. Bagi memastikan projek Lebuh Raya Pan Borneo siap mengikut jadual dan bajet yang telah ditetapkan, Kementerian Kerja Raya akan memantau rapi pelaksanaannya. Menteri Kerja Raya Dato' Sri Fadilah Yusuf berkata secara keseluruhan setakat ini pelaksanaan projek berkenaan mendahului jadual kecuali 2 pakej yang mengalami sedikit kelewatan iaitu di Bulatan Serian, ke persimpangan Pantuk serta Batu Lima Jejambat Nyabai dan persimpangan Bakun Sungai Tangap. Beliau berharap agar projek-projek yang lewat dapat disiapkan mengikut jadual. Beliau menegaskan perkara demikian ketika ditemui selepas menyaksikan Majlis Pertukaran Memorandum Persefahaman bagi Program Kemudahan Pembiayaan Kontraktor Projek Lebuh Raya Pan Borneo di Kuching. Perdana Menteri Dato' Sri Najib Razak mendedahkan bahawa cara ASEAN atau The ASEAN Way yang berjaya membawa kestabilan dan kemakmuran di rantau ini berperanan sebagai model pembangunan terbaik untuk negara anggota dan negara sedang membangun. Beliau berkata model itu dilihat banyak pihak sebagai jauh lebih sesuai berbanding dilaksanakan pertubuhan serantau lain yang kini sedang berdepan masalah. Beliau menambah ASEAN kini diiktiraf sebagai penggerak utama dalam pembentukan politik, keselamatan dan ekonomi serantau. Beliau berkata demikian pada majlis sambutan Hari ASEAN Anjuran Kementerian Luar di Ibu Negara. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zaid Hamidi menyuarakan kesedihannya terhadap kekecohan forum Nothing to Hide 2.0 Anjuran Armada Parti Pribumi Bersatu Malaysia PPBM di Shah Alam semalam. Beliau berkata kekasaran terhadap mana-mana individu atau tokoh tidak seharusnya berlaku dalam sesebuah negara yang mengamalkan demokrasi. Beliau berkata demikian kepada media selepas merasmikan Kongres Sedunia Persatuan Penyelidikan dan Kejuruteraan Alam Sekitar Hidro Antarabangsa ke-37 di Ibu Negara. Semalam, Forum Nothing to Hide 2.0 Anjuran Armada PPBM bertukar kecoh ketika pengurusinya Tun Dr. Mahathir Mohamad menjawab soalan berhubung tragedi Mambali yang berlaku pada 1985. Perkembangan semasa 5 itu tadi mengakhiri berita kita untuk hari ini. Teruskan kesediaan anda dengan TV Sarawak untuk mendapatkan berita-berita terkini. Anytime, anywhere.